berkhitan bagi kaum lelaki untuk umat Nabi kita saja ke atau sudah ada pada zaman Nabi-Nabi dulu? Nabi kata di antara khisalul fitrah. Apa maksud khisalul fitrah? Benda-benda fitrah. Memang semula jadi manusia tu buat benda lagu tu, antaranya adalah berkhitan. Berkhitan jawi. Orang Jatan ni sebelum Nabi Muhammad lagi pun memang normal dia panggil. Standard orang Jatan akan berjawi. Sunnah Nabi Allah Ibrahim alaihi salam lagi.